dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, bahwa pada hari ini telah diadakan forum tergempa mempertahankan Akta Hasutan 1948 Anjuran Biru Undang-Undang dan Perlembagaan Perkasa Malaysia di Kampung Baru, Kuala Lumpur, yang telah menampilkan beberapa tokoh dan peguam yang berpengalaman dalam bidang keselamatan negara dan perpaduan kaum juga dihadiri oleh ratusan rakyat yang cintakan keamanan dan kedamaian negara. Menyedari bahawa Akta Hasutan 1948 adalah undang-undang yang telah diluluskan Parlimen berdasarkan Perkara 104 Perlembagaan Persekutuan, mengakui bahawa Seksyen 31 Akta Hasutan melarang sebarang bentuk hasutan atau berlarangan untuk mempersoalkan isu-isu sensitif negara seperti 1. Kedudukan dan kemuliaan institusi Raja-Raja Melayu, 2. Isu-isu agama Islam sebagai agama persekutuan, 3. Isu kewarganegaraan, 4. Bahasa Melayu, 5. Hak keistimewaan orang-orang Melayu. Bahawa keamanan dan keharmonian hubungan antara rakyat berbilang kaum sejak merdeka adalah disumbangkan oleh ketegasan kerajaan membuat kuasakan Akta Hasutan terhadap mana-mana pihak mencuba menggugatnya dengan ucapan dan penulisan yang bersifat provokasi terhadap isu-isu sensitif negara. Maka dengan ini, kami yang telah menurunkan tanda tangan di bawah, dengan ini mendesak Kerajaan Persekutuan agar terus mengekalkan Akta Hasutan 1948 atas alasan-alasan berikut. 1. Kerajaan Persekutuan tidak memiliki sokongan 2/3 majoriti di Dewan Rakyat bagi memansuhkan Akta Hasutan 1948 menurut Perkara 159-3 Perlembagaan Persekutuan. 2. Akta Hasutan 1948 Pindaan 2015 yang telah mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong pada 28 Mei 2015 dan diwartakan pada 4 Jun 2015 tidak boleh digantung penguat kuasaannya melalui moratorium. 3. Kerajaan Persekutuan juga tidak boleh memansuhkan Akta Hasutan 1948 tanpa perkenan Majlis Raja-Raja mengikut Perkara 1595 Perlembagaan Persekutuan. 4. Bagi mengelakkan berulangnya tragedi berdarah peristiwa 13 Mei 69, kerajaan hendaklah mempertahankan Akta Hasutan 1948 ini daripada anasir yang mahu menggugat keharmonian negara, bertarikh pada 20 Oktober 2018. Ya, jadi itu bunyi resolusi kita ya pada pagi ini.